kembali. Peneraju serta pengeluar telekom inovasi Siti Khadijah Apparels yang Berhad menawarkan kursus kemahiran jahitan kepada individu yang berminat menerusi anak syarikatnya SK Sri Kandi yang Berhad atau lebih dikenali sebagai Sri Kandi Skills College. Pengasasnya Fazilah Endah Sulaiman berkata, menerusi kursus jahitan dari zero to pro itu, pelajar bukan sahaja berupaya menghasilkan produk inovasi jahitan yang baik serta berkualiti, malah berpotensi menjana lebih pendapatan. Beliau berkata dengan melahirkan lebih ramai bakat baru dalam bidang jahitan, ia secara langsung meningkatkan tenaga mahir tempatan berkemahiran tinggi sekaligus dapat mengurangkan kebergantungan kepada tenaga asing. Tagline Sri Kandi ini adalah dari zero to pro. Maknanya tanpa asas jahitan sehingga boleh menjadi seorang profesional di bahagian jahitan dan juga boleh menjadi usahawan. Kepada bakal-bakal pelajar di luar sana yang ingin belajar di Sri Kandi College, Siti Khadijah menawarkan secara percuma pembelajaran di Sri Kandi ini kerana masih ada tempat-tempat untuk pelajar-pelajar tapi amat terhad. Selain dilengkapi dengan kemudahan peralatan moden serta mesin berteknologi tinggi dalam menghasilkan dan mereka bentuk fashion terkini, pelajar turut didedahkan dengan modul serta pelbagai teknik jahitan berkualiti bagi membolehkan mereka bersaing di peringkat lebih tinggi. Saya selama dekat sini dah hasilkan 5 buah baju. Blouse, skirt, swan slack, baju kurung dengan cheongsam. Pengalaman saya kat sini seronoklah sebab dapat cikgu yang banyak membantu. Dari saya tak tahu apa-apa sehingga saya dapat tahu jahit. Dulu saya tahu basic, sekarang saya dah banyak pengalaman lah jahit. Nak mencantikkan semua hasil jahitan. Banyaklah pengalaman menarik. Macam jumpa kawan-kawan. Lepas tu saya daripada tak tahu apa-apa, saya dah boleh buat baju wedding. Dah banyak pengalaman, dah boleh menjahit dan ambil banyak tempahan. Sehingga kini, Sri Kandi Skills College berjaya melatih kira-kira 200 pelajar kursus jahitan yang mana sebahagiannya telah pun berkhidmat dengan syarikat induk Siti Khadijah. Bagi sebarang pertanyaan lebih lanjut, orang ramai boleh layari maklumat seperti tertera. Sejak ditubuhkan pada 2009, Siti Khadijah Apparels yang Berhad semakin berdiri teguh dan berjaya mengukuhkan namanya di persada antarabangsa. Kini, ia mempunyai rangkaian 38 butik di seluruh negara.